Belum apa ni? Hei. Belum apa ni? Comel kat kala. Lari. Comel. Larilah engkau. Oh, batik-batik berbelang-belang macam tali pinggang. Dengan dekat ni bagi. Ha? Lagi ni. Lupa. Upa. Aku sawit oh. GoPro. Dok olo. Bucek. Barang ni. Oh, wah, wow, sepak hanya. Punya sepak. Ah, ya. Rakan ikan je. Kau ni dia lagi gelu be. Oi, hujan ni, ada tak? Ha? Ada. Ada. Aku dah pergi pasal hepmu. Wah, boleh tahan. Pasal. Boleh tahan. Baik dekat kan? Oh. Boleh tahan. Oh, tak cabar. Oh, sakang. Terbak. Ni ikan tengok. Cakap tengok. Oh, hakang ah. Hakang. Melu ah. Oh, hakang. Alai sini. Bau jangan kan? Ulang. Kak tengok. Oh, hakang ikan je. Ni omong yang bubu muai. Tu bubu aku. Bubu sakang kau beli. Kau omong. Banyak ni kan. Misa-misa. Dia. Ulo dia kau. Ya, tu bibik tengok. Lemah wak ni. Mai tu. Tu bibik. Lebih dulu. Lo, bukan ni tiket bawa dong tu. Bawa tu pula lo. Wah, sangat geng. Kamai. Cakap aje yuk. Tolong. Eh. Apa lo? Kau ada muka? Bawah ni dah sah. Ada dah. Oh tu. Ya. Pinggang sisi tebal. Kat tinggi ya. Oh my gang. Hei dekat ya. Pinggang ni best ni sekol. Ini sisi tebal. Sisi tebal warna. Hello. Masuk dalam. Dalam lagi.
Lelih. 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 Jang. Tahu gi? Ni lah. Ada bagai. Ni gel. Apa dia? Wah, macam. Kakak lagi. Aduh. Một số ao lô. Nhú lô lắc cử. Lô chapo kli. Lô li. Đi đâu? Oh, dia oh, kang ah. Alhamdulillah. Cakap. Alhamdulillah. Oh, cakap kang. Sudah. So. Oh, kando. Heboh ikan. Mana? Tahu. Ada juga mana dia. Ai bawa nyuk. Nombor 2 ni, nombor 2. Oh, nombor 2. Bagang tu. Oh, wow, so. Gang. Gekko apa? Oh, gekko apa? Ah, sokan. Gekko.